Four left. Over. Crossing. 100. 7 right. Long. 70. 6 left. Long. 70. 6 right. 8. Keep right. 40. 8 left. 80. 9 left. Keep left. 70. 4 right. Very long. 2. 70. Straight. 2 left. Very long. 7 right. 40. 6 left.
20. Two right. 30. Four right. Six long. Ebb. Four left. Seven right. And a seven left. Cut. Five right. And a four left. Cut. 170. Six left. Short. And a five right. Six. 30. Five left. Six right. Cut. 70. Eight left. 40. Four left. 70. Three left. Cut. 30. Six left. Four right. 20. Two left. Cut. 8 right. 8 left. 120. 5 left. 6 right. 7 left. Cut. 90. 8 right. Long. Cut. 7. Cut. 80. 8 left. 7. 9 right. 50. 5 left. Cut. 50. 8 right. And 8 left. 7 right. 7 left. 50. 4 left. Cut. 120. 4 left. 100. 6 left. 80. 8 left.
Thank you.